السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين <applause> سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" بسم الله الرحمن الرحيم "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين" صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمه فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أما بعد، Muslimin dan muslimat yang dirahmati lagi diberkati lagi dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Demak sekali alhamdulillah pada malam ini dapat sama-sama kita bersua. Kita bertemu dan kita berkumpul di dalam majlis ilmu kita ini mudah-mudahan keberadaan kita pada malam ini mendapat rahmat, keberkatan, maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin Sebelum kita nak sambung pengajian kita kita nak baca sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibawa dan diriwayati dan diceritakan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu Anas bin Malik menceritakan bahawa sab'un yu'jaru fihinna min ba'dih Anas bin Malik radhiyallahu an dia kata ada tujuh macam pahala Yang mana diterima amalan pahala tersebut ni tuan-tuan walaupun selepas kematian seseorang itu. Anas bin Malik abang dia kata ada tujuh jenis amalan siapa yang buat amalan ini selepas dia mati pahala tetap akan berjalan dan dia duduk di dalam kubur dalam keadaan pahala tetap duduk dapat Anas bin Malik kata jadi amalan ni kalau kita buat mudah faham, kita mati pahala tetap berjalan. Perlaburan yang tidak pernah berhenti keuntungan dia. Ada tujuh jenis amalan kata Anas bin Malik. Yang pertama Anas bin Malik kata man bana masjidah falahu ajruhu madama ahad yusalli fihi Anas bin Malik kata yang pertama amalan yang kalau dibuat oleh seseorang ini pahala tetap akan dapat kepada dia walaupun selepas kematian dia yang pertama Anas bin Malik kata apa dia sesiapa yang membangunkan masjid dia tetap akan mendapatkan pahalanya selama mana ada orang semayang di dalam dia ni yang pertama Anas bin Malik radhiyallahu anhu sebut siapa yang dia bangunkan masjid siapa yang membina masjid selama mana ada orang salat di dalam masjid tersebut selama mana ada orang semayang di dalam masjid tersebut pahalanya tetap akan berterusan dapat kepadanya walaupun selepas kematian dia sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala kalau dengar ada orang nak bangunkan masjid kalau dengar ada orang nak bangunkan musallah kalau dengar ada orang nak membangunkan surau Jangan lepaskan peluang. Kita nak bina sebuah masjid tuan-tuan dengan kos jutaan jutaan ringgit ataupun ratusan ribu ringgit. Kita tak ada kemampuan. Kita ada lima puluh, kita ada seratus ringgit. Bagi. Bangun sebuah masjid selama mana ada orang semayang dalam masjid tersebut tuan-tuan. Pahalanya tetap berterusan. Sebab tu kita yang tanggungjawab menguruskan masjid dan surau ni sebab tu saya lah ni tuan-tuan orang tu kata ustaz kami nak bagi tanah dekat ustaz, ustaz buatlah sekolah agama, saya kata lah ni saya tak mahu dah nak ambil tanah orang saya tak berminat saya kata sebab yang pertama bila ambil tanah tu tanggungjawab saya nak kena bangunkan bila tanggungjawab saya nak kena bangunkan tuan-tuan bukannya senang nak cari duit lah ni nak bangunkan sekolah, lepas tu nak meneruskan pengajian sekolah tu berdosa saya kalau biak Perusat pengajian tu kosong. Lah saya kata kalau ada orang nak bagi. Baru ni ada satu orang Pak Long. Dia nak bagi tanah dekat saya. Dia kata tanah ni Ustaz. Kalau nilai harga dia dekat 300-200 ribu dia kata. Saya kata lah ni Pak Long. Pak Long nak buat apa? Dia kata saya nak bagi kat Ustaz. Ustaz buatlah sekolah. Ustaz buatlah pengajian atas tanah ni saya katalah Pak Long Pak Long pergi jual orang tanah tu Pak Long ambil duit, Pak Long pergi bahagi dekat sekolah-sekolah yang dia tengah buat pondok saya tengah buat, ustaz ni pun pondok dia tengah buat, ustaz ni pun pondok tengah buat bila banyak tempat Pak Long, selama mana benda tu digunakan oleh mereka Pak Long dapat pahala, daripada Pak Long nak suruh saya cari duit, bangunkan tanah Pak Long ni, saya tak mampu dah Pak Long tak larat dah nak cari duit ni Dia pun jual. Tiga ratus ribu. Jual tiga ratus ribu tuan-tuan. Dia kata, Ustaz, jom pergi tunjuk ke saya. Tak mana nak buat. Saya kata, Pak Nol nak buat apa? Nak buat sekolah kan? Nak buat masjid? Dia kata, buat masjid, Ustaz. Pergi cari ada satu masjid. Di belakang kulim tu nak buat. Seratus ribu. Satu masjid di Pulau Pinang duk tengah duk cari duit nak buat seratus ribu. Satu masjid di belah Ustaz duk cari duit nak buat seratus ribu. Tiga buah masjid. Dia kata. Selama mana masjid-masjid ni ada orang semayang tuan-tuan Selamatulah tuan-tuan akan dapat pahala Sebab tu jangan, jangan maklumat Kadang-kadang peluang main depan mata jangan lepas Yang kedua, kata Anas bin Malik Waman ajra nahra Waman ajra nahra Fama dama yajri fihi mau wa yashrabu minhu kana Yang kedua siapa yang mengalirkan air sungai? Selama mana ada orang yang minum air sungai itu yang guna air sungai itu selama itulah dia mendapat pahala. Dua. Yang ketiga. Waman kataba mushafa wa ahsana kana lahu ajruhu ma dama yaqra fihi ahadun. Yang ketiga Nabi kata Aba Anas bin Malik kata yang ketiga siapa yang menulis mushaf Selama mana ada orang duk baca Al-Quran tu tuan-tuan, selama itulah dia mendapat pahala. Dia ada duit, dia wakaf Al-Quran. Contoh, nak tulis payah wakaf. Selama mana ada orang duk baca Al-Quran yang dia wakaf tu, selama itulah dia dapat pahala. Tuan-tuan, wakaf Quran ke, wakaf kitab ke, macam tuan-tuan duk ambil kitab baca tu. Bila kita umum kata tuan-tuan kita buka siapa yang nak beli kitab, nak wakaf kitab. Selama mana kitab ni ada orang duk baca, selama itulah dapat pahala tuan-tuan. Sebab tu kitab yang duk ada dalam kotak tu, kalau ada lagi ambil pegang. Bagi orang yang menulis tu, yang, yang, wakaf tu dapat pahala. Yang keempat kata Anas bin Malik. Waman istakhraj 'ainan yantafi'u biha yantafa'u bima'iha kana lahu ajruha ma baqiyat yang keempat orang yang gali telaga dia akan dapat pahala selama mana orang menggunakan air telaga tersebut dia bagi wakaf lah ni pada buat apa dia boring boring telaga tu dia boring air. Selama mana ada orang yang dok guna telaga tu, selama itulah dia dapat pahala. Yang kelima. Yang ke-6. Yang kelima. Wa man gharasa gharsan kana lahu ajruhu fima ma akala an-nasu minhu. Wa ومن غرس غرسا كان له اجره فيما اكل الناس منه والطير ومن علم علما كذلك ومن ترك ولدا يستغفر له ويدعو له نبي كتا yang kelima siapa انس بن مالك kata yang siapa yang menanam satu tanaman yang boleh dimakan tanaman tersebut dia tanam satu pokok yang mana boleh makan selama mana hasil tanaman dia itu dimakan sama ada oleh manusia ataupun binatang burung disebut dalam ni selama itulah dia mendapat pahala sebab tu kita kalau ada pokok-pokok buah ni tuan-tuan Kita ni kalau ada binatang baduk makan, jangan duk marah. Saya teringat masa time Covid dulu ni. Time Covid tuan-tuan, dusun ayah saya ni dia ada dusun. Dusun Rian ada tujuh kolong. Bila tak boleh pergi mana, dia kata kat saya, dia pakat. Dia kata, jom kita pergi dusun menebah. Ajak kawan-kawan pergi menebah beli makanan makan kat lautan je, dia kata ramai-ramai seronok juga pergi lah dusun yang tak pernah pi hampir 9 ke 10 tahun Alhamdulillah jumpa lagi tanah dusun tu tapi Alhamdulillah subah dan rumput sama tinggi dengan pokok raya menebah mula menebah mangsa tak lebih mana time covid ni balong dia menebah tujuh kelong ni calat Tujuh rolong ni elok bawa dekat lima belas orang pakat pergi menebat apa ni. Selama Covid tu. Masa tu dia duk tabik dah bunga. Pokok terayat ni duk tabik bunga dah. Ada semua lah. Hak kata apa duri hitam. Semua dah Telok boya, telok bewak. Semua dah Tabik, tabik kita pun duk jaga. Kita duk jaga-jaga tabik buah. Dia nampak kata yang ni ni tak berapa hari lagi dia lurus boleh makan. Esok mai tuan-tuan kera kera ke darah. Nak kita menatang kera ni. kera ni Pak Long dia ke darah. Dia jenis kianat tau. Kalau dia ke darah sebiji tu elok, tak apa. Dia tebuk tani sikit, dia pi runyih tani sikit, dia pi Saya ni geram. Bila geram orang kok dia ni, dia buat keluar habis lah. Baik-baik syair tu. Baik-baik syair rongkok dia ni haram jadah. Menatang kera ni baru atau baik-baik syair rongkok dia. Kita orang kedah ni orang ah ha, baik-baik syair dah. Celaka menatang ni ah ha, dia tu baik-baik syair. Bila mana orang kedah sedang ber puisi. Biar kau nak tu ah. Saya bawa keluar baik-baik syair yang indah didengar, yang sedap ditutur ni dalam uh, dusun ni maki ni tak ada koma titik lagi tak ada lah koma pun tak ada ayah saya amai, dia kata ayah duk ingat ni pasal apa dia kata ni kita tengok menatang kera celaka tak kianat nampak ada kianat sebab tu orang hati ni kianat orang ni adik-adik baru kera ni dia makan dia ronyih lagu tu nak kena beli macam bola nak kena beli macam bola มาจมบัลาบลาข้าแต่เหงนันเจ้นจนตอนจะเอแกนข้าก็ออมาเสีอมาเสียบุกิจดกข้จนตนชุ่มมาจมจุดเดียมีเล็มปะมลิกกันจนได้เล็กนิดกิจอะไรเดียวเด็กก็ตะข้าขยันทำนี่บนเกียรนักนะฮะลงเด็กตะเหงานี่ก็ตะร้าขยันทำนี่อ่ะขยันทำนี่มัก็ตะข้าอุกันจะหัดข้ามุยะแต่ยังกัตะหนักกันเไปมีมาจมบัลาเมลิปะนั่เด็กหนักเยอะสปอมเต็มบ่อในตังข้อนี่ Ayah saya kata. Yang hang ni duk marah kat kera ni pasal apa? Yang hang duk marah dekat kera ni pasal apa? Yang hang duk marah dekat kera ni pasal apa? Saya kata dak. Dia main nak dia duk main duk ronyih habis ni. Dia kata dak, aku nak tanya hang. Dia patut dak makan? Patut apa geran tanah kita ni semua nama kita. Ayah saya kata aku nak tanya hang. Di antara hang dengan kera tu, mai ke dusun ni siapa yang rajin? Kera dengan hang, mai dusun ni siapa yang kera? Kita ni dia kata COVID, baru mai kera 9 tahun, duk jaga dah kebun kita, dusun kita. Saya kata, mau duk kira lagu tu mampu. Ya tak, Allah Ta'ala ni adil. Ayah saya kata adil. Kera tu dia makan rakyat tu, patut 9 tahun dia jaga dusun kita. Kita ni Covid baru main. saya kata mau lagu tu tak hidup main menebas. Dak, dia kata ni aku nak cerita fakta. Saya kata kalau ikut fakta, geran tu nama baba bukan nama pak kera tu. Geram juga tuan-tuan panggil main satu orang yang pakar bidang kera ni. Dia beli racun, dia bancuh-bancuh, dia bubuh dekat buah. Tengah kami duduk ni kera tu makan buah tu. Dia makan-makan racun tu, dia jadi penin-penin apa semua. Dia lompat, dia pergi ambil, ambil anak kera tu. Dan kera tu dia mak kepak saya tak ambil anak dia. Dia main tak anak kecil dia tepi pokok tu, dia makan buah tu. Dia mati tepi pokok tu. Saya rasa bersalah sampai hari ni. Rasa bersalah ni tuan sampai hari ni. Dia pergi ambil anak dia. Dia buat main. Dia tak tepi padu pokok tu. Mati mulut berbuih. Rasa bersalah sampai hari ni. Sebab tu bila bersalah tu saya tak pi terus dusun tu. Melah. Kalau dia makan dia piak mampuih. Bila kutu kera tu tak pas, Dia pergi ambil anak tu. Dia pergi ambil anak dia tu. Dia bawa main. Dia tak anak tepi tu, dia pun rebah tepi tu, mulut berbuih, mati tepi tu. Allah. Sampai lah ni Pak Long yang rasa bersalah. Baca-baca kena pula Anas bin Malik ni abang. Ya, Pak Long, lah ni Pak Long eh, kita kira lagu ni lah. Motakat kat kera tu nak terkena darah apa makan. Saya dapat satu tips. Baru ni saya jumpa dengan satu orang. Dia ni memang bidang ni. Saya kata dekat dia, dusun Pak Long ni. Kera tak main kan dia kata tak main. Saya kata buat lagu mana? Dia kata senang ya nak ajak kera ni. Tanam banyak banyak biar dia penih nak makan. Bunyi lah tapi betul eh. Dia gila tengok, Dia tanam satu jenis pokok terian. 20 pokok, 30 pokok. Dia kata tanam banyak banyak. Biar kera tu tak tahu nak makan nak mana. Saya kata tip ni mau aku makan dengan aku. Membuih macam kera tu eh. tepi tempat ni. Tapi memang dia kerah oh, tapi kacau dia kata, "Mau tanam sikit-sikit boleh ke dia Ustaz? Nak tanam dia kata, "Alang-alang nak tanam, tanam dia peni nak ke Anas bin Malik kata, "Lepas ni Pak Long, kalau ada binatang dok makan buah kita, dok makan hasil daripada apa yang kita tanam, Pak Long biar ya, bilah." Sebab apa dia? Anas bin Malik kata, "Pahala tu akan dapat." Yang keenam kata Anas bin Malik dia kata pada dia wa man 'allama 'ilman kadzalik siapa yang ajar satu ilmu yang berguna kepada satu orang selama mana orang tu mengamalkan ilmu dia pahala tetap dapat Siapa yang mengajarkan satu ilmu yang berguna kepada orang Ustaz, kami nak mengajak lagu Ustaz mengajak. Tak yang kata ilmu yang bermanfaat bukan sekadar dok mai duk buka kitab dok syarah lagu saya dok syarah ni dak pak long oi apa dia yang pak long saya tak tahu. apa tak saya, saya boleh mengajak bab pomen ajak kawan tu dok pomen apa yang pak long ajak dia guna ilmu tu menjadi sumber pendapatan kepada diri dia dan keluarga dia selama tu pak long dapat pahala tu jangan kita ni rasa bakhil dengan ilmu. Jangan kita dok rasa kedekut dengan ilmu. Jangan kita dok rasa berkira dengan ilmu. Ajak. Dan yang ketujuh kata Nabi, ia kata Anas bin Malik. Wa man taraka walada, siapa yang mati dia tinggal anak yang soleh. Yastaghfirullah. Yang anak ni pun memohon keampunan kepada Allah untuk mak bapak dia wa yad'ula min wa yad'ula min ba'dih dan mendoakan kepada mak bapak dia selepas kematian mak bapak yang ketujuh ni pahala yang berterusan dapat ni pada Pak Long kita tinggal anak yang salih saya nak abang lagu ni lah dekat Mak Long Pak Long lah ni Mak Long Pak Long ada orang-orang anak di rumah saya ada 6 orang ustaz, saya ada 5 orang. Cuba cek tengok Pak Long, cuba cek tengok Pak Long dalam 5, 6 orang anak kita yang duk ada di rumah kita, berapa orang yang boleh doakan kita selepas kita tak ada. Ya Pak Long, kita seronok bila anak kita berjaya. Kita seronok Pak Long anak kita berjaya. Saya anak saya sulung baru 7 tahun. Jangan kata dia berjaya dalam akademi apa. Baru ni dia berlari, dia menang kita bangga. Dia balik duk bawa medal tu kita bangga. Dia main bola dapat medal kita bangga. Tengok dia naik ambil hadiah kita bangga. Tu baru bangga main bola. Lah ni kita bangga. Anak kita berjaya kita bangga. Pak Long cuba cek balik dalam lima orang anak aku ni siapa dia bila aku mati ni boleh jadi imam aku imam salat jenazah aku tengok siapa dia yang boleh jadi imam salat jenazah aku siapa dia yang boleh sembahyangkan jenazah aku siapa dia yang boleh uruskan mandikan jenazah aku berapa orang anak kita maklum lepas kita tak ada boleh bawa surah yasin pergi baca dekat kubur kita Takut-takut dia swastakan kita je Pak Dongwei. Dia buat penswastaan. Dia mai duk cekak pinggang dia kata, "Ni berapa? Serap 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 duit bagi. Serap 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 duit bagi." Dia buat penswastaan. Jadi kita duk tengok banyak dah. Berapa orang anak kita yang boleh tadah tangan kepada kita Ya Allah Engkau ampunkanlah dosa mak aku ni Ya Allah 6 orang anak dia Takkan bagi orang menatap dan melihat aurat mak dan bapak dia sampai mati Tak apa makcik Mak kami makcik Kami yang uruskan Mandikan dia Tak apa makcik duduk tepi makcik ajar Apa yang kami nak kena buat Apa yang hebat lagi tak apa makcik. Tak apa makcik. Jenazah mak saya. Jenazah ayah saya. Saya mandikan. Saya berhenti nak mandi jenazah. Tak ada siapa yang duduk duduk kabar telur ayah dia. Walaupun ayah dia dah meninggal. Tak ada. Dia jaga aurat buah dia. Tak ada siapa pun yang duduk pergi jolok. Lubang pungkuk pak dia nak keluar najis. Walaupun pak dia mati. Dia jaga aurat pak dia. Lima orang lepas mandi, jenazah. Lima orang lepas mandi, jenazah. Pegang tangan sabun. Ya Allah, tangan inilah yang membelai aku dulu, Ya Allah. Tangan inilah yang menyuapkan makanan masuk dalam mulut aku, Ya Allah. Tangan inilah yang mendodoikan aku waktu aku nak tidur dulu, Ya Allah. Ya Allah. Engkau ampunkanlah dosa mak aku ni ya Allah. Kau ampunkanlah dosa mak aku ni ya Allah. Dia sabun pula dada mak dia ya Allah. Dekat dada ni lah aku tumpang meminum susunya selama dua tahun ya Allah. Engkau ampunkanlah dosa mak aku ya Allah. Dia sabun perut mak dia, Ya Allah, sembilan bulan di sinilah aku menumpang hidup, Ya Allah, aku menumpang. Ampunkanlah dosa mak aku ya Allah. Dia sabun pula paha mak dia. Ya Allah, ribaan inilah yang menjadi tempat aku tidur dulu ya Allah. Engkau ampunkanlah dosa mak aku ya Allah. Berapa orang? Berapa orang apa tu? Hmm. Berapa orang? Ada 5-6 orang anak seorang pun tak boleh mandi jenazah dia duk tahu duk teriak aku balik tirai. Duk serok serik, serok serik, serok serik. Duk belakang tiap kaya tu, duk teriak. Bagui lah. Bukan saya kata tak bagui. Bagui lah. Tapi lebih bagui kalau Hang boleh mandikan jenazah Mo'ang. Hang boleh mandikan jenazah Po'ang. Hang boleh buat untuk mereka. Yang kita terbaik. Ya, ada orang masjid buat. Sama ke orang masjid mandi jenazah pak kita dengan kita yang mandi jenazah pak kita? Ni eh, duduk belakang. Okey lagi lah ada tayak belakang dia tu. ni memang pandai kat luar tu. When I think, I think it pang bagi hilang I think. Duduk so far so good, so far so good. Boh penampak tengah belakang kepala ni, ni dia so far so good. Habak dah yang ni so far not good. Habak dah. Nuduk nu, sembang kat luar pandai tu. Nabi kata dan Anas bin Malik pun kata kalau hamba tinggal anak yang soleh anak yang soleh ni lagu mana pak long bukan tinggal ustaz itulah ustaz mak long nak buat lagu mana dulu mak long tak ada nak bagi anak ni mengaji agama tidak dia jadi ustaz boleh jadi anak soleh tak mak long oi Bukan dia nanti duduk pergi mengaji di Al-Azhar. Bukan nanti dia pergi mengaji di Timur Tengah. Tak. Anak yang soleh ni maklum. Yang dia tak pernah lupa kepada mak dia. Yang dia tak pernah lupa kepada bapa dia. Walaupun sesaat. Lah mak bapa dia hidup. Dia doa untuk mak bapa. Selepas mak bapa dia tak ada. Tuan-tuan. Saya biasa jumpa satu orang Engineer. Engineer. Tapi dia ni bab agama ni alhamdulillah dia bukan mengaji agama pun. Dulu dia duduk di kampung, dia duduk mengaji dekat rumah ustazah tu. Ustazah kampung nak mengajar parduin. Quran dia boleh baca. Faham agama. Dia boleh kurang tonton lepas maghrib Mereka duduk ke masjid dengar ustaz mengajar. Tapi Pak Long sampai la ni sampai lah ni Pak Long eh. saya duk tengok depan mata saya boleh kata majoriti hari Jumaat dia akan pergi kubur mak dia lepas dia semayang Jumaat dia akan pergi kubur mak dia pak dia baca Yasin baru dia balik mai. turun tengah masjid kona turun tengah masjid kona turun tengah masjid kona. kona pergi kubur ada dia turun dia balik kita kata hari ni tak pergi sana dia kata pergi dah tadi awal dia usap pergi dah Bawa surah Yasin, bawa tikah. Dia duduk tepi kubur mak dia. Dia duduk tepi, tepi, Dia baca Yasin. Engineer apa lho? Engineer. Bukan dia mengaji agama pergi sampai timur tengah. Tak. Tapi dia. Alhamdulillah. Mak bapak dia dapat lahirkan satu produk. Nama dia anak salih. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan tersebut. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jangan lupa kepada mak bapak. Saya Tujuh benda ini Anas bin Malik kata amalan yang akan dapat pahala kepada hampa walaupun selepas kematian hampa. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Wallahu a'lam. Kita sambung kitab kita pada muka surat yang ke-15. Muka surat ke-15. Muka surat ke-15 kita masih bicara lagi bab yang kedua ba seksaan bagi orang yang derhaka kepada mak bapa kita nak baca dosa bagi orang yang derhaka kepada mak dan bapa dia bismillahirrahmanirrahim qala musannif rahimahullah wa nafa'ana wa bismillahirrahmanirrahim qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dunya amin ya rabbal alamin dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, pada malam Mi'raj aku pergi ke langit. Maka aku lihat beberapa kaum tergantung pokok kurma sedang mereka itu berada di dalam neraka. Maka aku bertanya kepada Jibril alaihi salam, siapakah mereka itu wahai Jibril? Maka jawab Jibril kepada aku, mereka adalah orang yang memaki ibu bapa mereka. Itu dia. Kerana perbezaan pandangan politik dia hilang hormat dia kepada pak dia. Yang ni saya tengok depan mata atau tak depan mata. Kerana beza pandangan politik. Pak dia parti A, dia parti B. Pak dia parti C, dia parti D. Lah dekat Malaysia sampai Z punya ada parti banyak. Kita ni pun tentang mula menuju jadi Indonesia dah. Pak Long, lah ni kita duk pergi mengundi, kertas mengundi tu ada lah besar tabak tangan. Pak Long tengok 40 tahun lagi Pak Long, kertas undi sama panjang ni. Parti tu sampai kita tak tahu apa benda tu. Berkelain buat parti, berkelain buat parti. Tak apalah kita nak sokong parti mana pun sokonglah tuan-tuan. Oi, -tuan. Parti A kalau tuan-tuan nak sokong. Parti B kalau tuan-tuan nak sokong. Sokonglah kita ni dalam negara yang demokrasi. Tapi kita berbeza pandangan politik dengan pak kita. Saya biasa satu hari pergi beli kuih. Cucuk pagi dekat kedai. Di dalam kampung. Lepas tu duduk tu dia kata. Ustaz main lah minum tu. Saya pun pergi lah minum. Minum dah diajak minum. Minum. Duduk sat pak dia main. Dia beli cucuk. Dia pun tengok pak dia, dia tengok benda dia, dia buat semak pandai. Pak dia pun start motor balik. Saya kata awak tak panggil pak cik makan kali. Mm. Dia kata orang tua tu, orang tua bodoh tu kan dia tahu apa. Ayat tu, no, orang tua bodoh tu kan dia tahu apa. Kek apa dia Pak Long? Bila parti tu berpecah, dia sokong parti dulu sama-sama duduk dalam satu parti tu. Bendera pun sama dalam rumah tu. Bila pecah parti tu Bawa haluan masing-masing Dia bawa haluan dia Pak dia bawa haluan dia Dia duk ajak pak dia ikut dia Pak dia tak mahu ikut Lepas kali dia kata Hantar bodoh tu kan dia tahu apa Tuan-tuan Kerana berbeza politik Adakah perbezaan politik tu menghalalkan kita Untuk hilang respect kepada pak kita Ni dia Nabi tengok pada malam Mi'raj Allah Ta'ala bagi kepada siapa balasan tersebut kepada orang yang hina mak bapak dia dan lagi sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maksudnya aku berpesan kepada kamu janganlah kamu tinggalkan semayang yang pertama Nabi Hussan Nabi pesan kepada kita yang pertama jangan tinggal semayang dalam apa keadaan sekalipun jangan tinggal semayang Sampai Nabi ni dalam keadaan nazak. Nabi nak meninggal. Nabi masih pesan lagi. Janganlah ampah tinggal semayang. Walaupun dalam apa keadaan. Semayang jangan tinggal. Sebab tu nak abang. Tuan-tuan nak lahirkan anak yang soleh. Yang pertama maklum. Jaga solat. Minta anak-anak jaga semayang. Kalau anak jaga hubungan dia dengan Allah. Allah jaga hubungan anak kita dengan kita. Maklum. Settle. Kan Nabi SAW pernah ajak kepada sahabat. Saya yakin hadis tu saya baca dah kat tuan-tuan dan tuan-tuan lupa. Kalau saya sebut pula maklong tulis pula. Maklong dia tulis ya. Tulis tu jangan. Habis kulit-kulit kitab tu. sampai tak nampak kulit. Nabi ajak dah kepada sahabat. Nabi kata hampa mau dah aku ajak kepada hampa beberapa ilmu. Sahabat kata, Qalu bala ya Rasulullah nak. Nabi kata yang pertama hampa kejang akhirat Allah cukupkan urusan dunia hamba ni yang pertama Nabi kata kita ni duk ligan dunia Pak Long ligan dunia ni umpama ligan bayang-bayang hang kejak dunia umpama hang kejak bayang-bayang maknanya apa dia tobat takkan dapat kita ni ada bayang-bayang Pak Long manusia normal ni ada bayang-bayang Pak Long kata saya tak ada Pak Long cek balik Pak Long ni keterolah hantu ke jin Manusia biasa dia ada bayang-bayang. Bayang-bayang tu tengok. Ni, ni bayang-bayang saya ni kat meja ni bayang-bayang saya. Cuba saya ligat tengok bayang-bayang ni belum. Tobat tak dapat eh. Dunia tu macam tu. Hang ligat tak dapat. Ni dia. Entah cuba kejap bayang-bayang tu dan cuba nak ambil bayang-bayang tobat tu nanti tak dapat. Tapi Pak Long bila Pak Long buat peduli tak peduli dekat bayang-bayang, dia tak pergi mana dia duduk ada dengan kita. Hang ligan, takkan dapat. Tapi kalau hang tak peduli, dia duduk dengan hang. Dunia ni dia macam tu, dia macam bayang-bayang. Yang kata dunia ni, dia macam bayang-bayang. Hang ligan bayang-bayang, hang takkan dapat. Tapi kalau hang buat tak peduli kepada bayang-bayang, dia duduk, main, duduk dengan hang. Dunia ni bawa lagu tu balong. Ikan tak dapat balong. Ikan tak dapat. Lepas tu kadang-kadang kita duk rasa, ish pendapatan aku ni tak cukup. Ini tuan-tuan. Saya ni ustaz duk ingat nak kena buat lah. Pendapatan saya income. Nak buat apa balong Saya duk ingat nak menjual-menjual lagi. Hmm, lingkup Pak Oi. Banyak tu Allah tak nak bagi ke hang. Banyak tu. Banyak tu Allah Ta'ala bagi kan. Banyak tu. Hang ligan. Tapi kalau hang ligan, Akhirat Nabi kata. Allah akan bagi cukup urusan dunia. Tak percaya buat. Bukan saya yang bagi jaminan Pak Long. Allah. Saya nak bagi amalan. Nak ambil tak? Nak bagi amalan. Tak payah duk tulis. Apa lah amalan ni? Nak tulis pun tulis. Ikut suka tak? Lah. amalan yang saya dapat daripada tutup guru yang saya jumpa Pak Long satu amalan ni saya nak bagi banyak ...kok Pak Long tak terbuat lah Pak Long ambil satu ni balik buat buat sampai lunyek eh. kalau jadi main tanya balik saya nak bagi tak yang kedua yang pertama Pak Long amalan nak bagi murah rezeki mengaliak lagu ayat yang turun daripada bukit setiap hari Pak Long baca alam nasyrah sampai habis, habis surah tu Jangan duduk baca alam nasyrah, alam nasyrah, alam nasyrah. Baca sampai habis, -habis. lah. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك ها سام ب ب بلوغري ب ولام سغي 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 وليه وليه ها كان يا ميتة Boleh? ah ha. sungguh? Baik. Satu lagi, sebut ya ghani di antara nama Allah. Ya Ghaniyu, you, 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 ya Ghaniyu. you. Pendek kan? Boleh kan? No? Berapa Ustaz? 3,333 kali, sari sentut lagu kepala korah tajak duk panjang juga kepala tu dengar dengar tiga ribu, tiga ratis, tiga puluh, tiga kali dia terkejut dia sentut kepala lagu kepala korah la balik buat alam nasyrah tu dapat puluh kali tari maklumat balik buat baca 40 kali ulama abang rezeki hang akan dapat kepada hang dia akan mengalir kepada hang seumpama air daripada bukit tahu yang bukit air terjunlah lah air terjun ni Pak Long tak ada siapa boleh halang dia Pak Long tambah dia main aku ke kepala air lagi dia kedah dengan dengan rumah hang pun dia bawa beli rumah tapi hija, tu dulu tu, tu tu ingat tak tu apa nak kepala air ha, ya ya dia turun ke belayak. Semua hak resort tepi tu Pak Long. Dia pergi himpun sekali. Hak tujuh tuan tu. Dia pergi himpun duduk sekali. Hak kelas ambil balik hang mana. Duduk ke tepi tu. Dia turun kepala belayak tu Pak Long. Dia perum. Siapa yang mengamalkan alam nasyrah ni 40 kali sehari. Rezeki dia akan main kepada dia. Lagu kepala ayak bukit tu main. Tak ada siapa yang boleh halang Pak Long. Baliklah buat. Kita ni ulama' bagi ni. Saya Ustaz eh, kalau saya lah saya ulama-ulama bagi ni saya tak apa nak pergi Saya nak hak yang mai daripada Quran. Alam nasyrah tu dalam Quran lah bodoi. Bukanlah buku ujian lah Quran lah. Alam nasyrah. Buat. Terus tengok buat belum? Buah. Jangan tinggal. Tapi subuh semayang lah. Ada pesen pula subuh haram tak nak mayang Duha tak pernah tinggal. Mangkak betul yang jenis ni pun. Tanya dia kok mana hang ni? Dia kata ada saya duduk menegak. Minta murah rezeki. Murah. Pala otak hang. Kalau hak wajib tak buat dia kau buat sunat. Ha, pala otak hang lembut sikit lah pada kepala bapak hang. Ha, saya tak mau Pala otak hang. Buat belum? Murah rezeki eh? Nabi kata yang tak Ni aku nak ajar ni. Nabi bagi ilmu ni. Aku nak ajar hamba ni. Nabi kata para sahabat. Nak bagi cukup urusan dunia. Ligan akhirat. Yang pertama. Yang kedua Nabi ajak kepada kita pada dia tuan-tuan. Hadis ni saya baca dah bila lama dah saya baca. Ulang bila tuan-tuan pun terkejut. Dia dengar macam dengar benda baru. Pada hari ulangan. Yang kedua. Nabi kata. Kalau hang jaga hubungan hang dengan Allah. Nabi kata. Allah akan jaga hubungan hang sama-sama manusia. Kita nak hidup dalam masyarakat ni tuan-tuan, jaga hubungan dengan Allah. Allah jaga hubungan kita dengan manusia. Tuan-tuan muliakan Allah, Allah muliakan tuan-tuan. Tuan-tuan hina Allah, Allah penghina tuan-tuan. Simple hidup. Kalau tuan-tuan jaga hubungan dengan Allah, Allah akan jaga hubungan tuan-tuan dengan manusia lain. Buat maklum. Nak jaga hubungan dengan Allah ni lagu mana? Lima waktu jangan duduk tinggal. Lama-lama sekali tengah malam mangkit. Dia kata saya tak lama-lama sekali. -lama, -lama kali, Memang saya hari-hari mangkit. Alhamdulillah lah lagu tu. Bukan semua orang boleh buat lagu tu. Betul tak? Saya Alhamdulillah Ustaz. Tiap-tiap malam saya mangkit. Buat apa maklum? Murah kencin. itu tak guna maklum. Mangkit dua rakaat. Mau duduk kira murah kencin. Kerap lah. Dia kata saya tiga kali malam saya mangkit jenis Allah kenci manis ni sampai meter pun tak boleh baca dah lah. cucuk insulin pun meter tak boleh bagi nombor dah punya teruk buah pinggang lah. tu dia kita ni kena cucuk pagi-pagi pergi kelas tak meta tu pak Long, dia naik jugalah macam normal orang tak nak kenci manis apa semua ni 5.3 4.7 hat tu normal lah macam pak Long dah kenci manis dia naik sikit 8.9 kalau tak makan ubat dia naik 15.3 kalau hak teruk tu dia nak pusing dia tik tik dia pusing dah tak keluar. Dia pusing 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 perak dia buat keluar tiga. ERR error. Tak boleh baca. Tapi hak pak long ni dia bukan ERR dia nak GB gila babi bukan guru besar gila babi. Meta pun tak boleh baca. Hak tu kecil mana teruk. Lima kali dia mengkit tengah malam dia kata, "Aku tu tak terpakai pak long." Mangkit tengah malam semayang dua rakaat jaga hubungan dengan Allah Allah akan jaga hubungan hang dengan sama-sama hang Allah jaga hang serah kepada Allah dua yang ketiga Nabi kata Nabi ajak apa dia bagaimana hang nak bagi luaran hang ni cantik saya nak jaga saya nak jaga luaran saya ni bagi cantik buat macam-macam lah maklum lah Duk tunjuk lovely. Tak dah dengar lama dah produk tu pun. Dulu ke yang tu lah PN lovely. Serikan Aidilfitri anda dengan PN and lovely. Dulu ni. Yang tu hilang dah pay and lovely. Betul tak maklum? Lepas tu dulu ni yang top Avon. Avon apa? Avon. Avon pun hilang tak tahu duk taman mana dah. Lah long mula duk cuci muka guna sabun cap kapak. Orang duk tunjuk mayat tu lah. Takda lah ni nak pergi putih ni putih mandi pun guna kelorok bukan guna ayak guna kelorok pergi putih tak yah maklum Nabi kata bagaimana hang nak indahkan luaran hang hang pecantikkan hati hang Nabi kata hang pecantikkan hati hang Allah akan indahkan luaran hang cantikkan hati hang Allah Ta'ala akan jaga Allah Ta'ala akan cantikkan luaran hang manusia akan suka kepada hang Betul Berbalik-balik saya nak kata apa dia? Tadi Nabi kata, hang nak jaga hubungan hang dengan manusia, hang jaga hubungan hang dengan Allah. Ni. Dan Nabi pesan, jangan tinggal semayang dalam apa keadaan sekalipun dalam hidup hang, hang jangan tinggal semayang. Nabi kata, Pak Long lagu mana Pak Long nak jaga hubungan anak-anak Pak Long dengan Pak Long. Pak Long jaga hubungan dengan Allah. Hak lebih serah kepada Allah. Hidup ni jangan terlalu khuatir Sampai lupa Allah Ni saya nak buat. Apa masalah pun dalam hidup maklum Maklum pegang satu Ya Allah Aku tak mahu nak pening kepala Masalah ni hang bagi Masalah ni nak selesai pun hang Bukan orang lain Yang bagi masalah Makan kita siapa dia maklum Allah Hak nak selesai masalah kita pun maklum Allah La hawla wa la quwwata illa billah Awak manusia ni dia hebat tangan mana pun buat perancangan Pak Long. Syekh Muntawalli Syarawi rahimahullahu taala ulama besar di Mesir. Ni Pak Long hak duk boleh jalan lagi hak pencin duk sihat, jalan pun tak teruk. Beli air pun tak berkerat masuk. Kenci manis ada tu biasa. Kenci manis ada tu biasa. Hak duk sihat jalan pun pi lah berjalan di Mesir kali Pak Long eh? Ni duk kerja tikam batu sungai petani, tikam batu sungai petani, tikam batu sungai petani, keluarlah sikit. Tikam batu sungai petani, tikam batu sungai petani, tikam batu sungai petani, pi masak kali. Pi masak cari ulama, jangan duk cari Firaun. Hak ni masalah kita. Turun dia kata Firaun, tak mana Firaun ku kambui hang Firaun tu sekali lagi cerah masa depan. Duk cari Firaun, buat apa belamba hau ulama tu ada. Pi lah ziarah ulama ai hidup, ziarah ulama yang dah meninggal makam-makam depa. Pi ziarah makam depa, tengok bagaimana kisah perjuangan perjalanan dakwah mereka. Saya seorang ulama yang hebat di Mesir ni saya ziarah dah makam dia dua kali. Nama dia Syekh Mutawalli Asy'arawi As rahimahullah. Saya suka tu ambil kata-kata dia sebab apa tuan-tuan? Bila saya ni macam ada masalah, saya akan cari kata-kata dia. Kata-kata dia menjawab masalahan saya. Syekh Mutawalli kata apa dalam satu kata-kata dia? Jangan khawatir dengan helah manusia. Jangan khuatir, Pak Long, wei, dengan helah manusia. Jangan khuatir, Pak Long, dengan helah manusia. Jangan khuatir. Manusia ni kadang-kadang ada depan ni buat perancangan nak khianat kita. Simple, Pak Long. Dalam hidup, Pak Long, biasa dikhianati tak? Pak Long, biasa dikhianati tak dalam hidup, Pak Long? Ada. Mana ada hidup kita ni terlepas daripada khianat orang? Nabi Muhammad orang khianat dia ada tuan ni eh? keturunan khianat ni daripada dulu Abu Lahab, Abu Jahal, keturunan dia sampai lah dia ada kadang-kadang keturunan tu ada dalam adik-beradik -adik kita khianat kita ada juga kawan-kawan kita Syekh Mutawalli Ash-Syarawi rahimahullah taala kata jangan takut dengan helah manusia untuk mengkhianati hang jangan takut sebab apa sesuatu benda tu tidak akan terjadi melainkan dengan izin Allah. Tuan-tuan nak khianat orang tuan-tuan fikir 88 kali. Kita rancang kot tu, kita rancang lagu ni nak khianat orang. Tak tahu Allah tak ada buka. Yang orang kita nak khianat tu tahu dah apa yang kita nak buat. Tang mana kita nak tak muka. Jaga Pak Long, hidup di akhir zaman jangan percaya kepada siapa-siapa. Jangan percaya Pak Long. Pujangga orang kok dia mengatakan nobody trusted. Ni bahasa puitis orang kok dia. Nobody trusted, tak ada siapa kita boleh percaya akhir zaman. Yang kita boleh percaya ni diri kita dengan Allah. Kadang-kadang kita percaya dekat orang lebih, dia percaya dekat Allah orang yang nak khianat orang pun saya nak pesan Syekh Mutawali sebut hang atu'lah, hang rancanglah lagu mana pun dia takkan terjadi melengkan dengan izin Allah satu yang kedua Pak Long tidak ada dalam sejarah hidup manusia orang yang mengkhianati orang akan hidup senang dan bahagia dan tidak pernah ada dalam sejarah tuan-tuan orang yang dikhianati akan menderita untuk selama-lamanya kita khianat dekat orang takkan senang orang khianat kat kita kita takkan susah semuanya akan berlaku dengan izin Allah Ni nabi pesan yang pertama nabi pesan yang pertama jaga solat dalam apa keadaan sekalipun jaga solat yang kedua nabi kata berbaktilah kepada ibu bapa kamu dan ini yang kedua nabi kata yang pertama aku nak pesan nabi kata jaga semayang dalam apa keadaan pun jangan tinggal semayang yang kedua mak bapak ang berbakti kita ada mak bapak lagi tak ada ustaz tu mak bapak kita Pak Long oi saya nak abang nak mak dengan pak kita hadut ada tu sumber untuk memurahkan rezeki kita hang jaga mak bapak hang tobat rezeki hang murah hang pelihara pak ang rezeki hang murah hang pelihara mak ang rezeki hang murah Saya ni baru ni tuan-tuan saya tak mahu cerita kata saya baik dak. Bukan nak cerita kata saya baik dak. Tema saya nak berkongsi amalan ni kat tuan-tuan. Pagi tu saya keluar ada satu pagi baru ni saya makan Pergi keluar angkak saya kena nasi kandak di perlis. Pak saya telefon, "Duk mana?" Dia telefon bongkak saya, "Duk mana?" Kak saya kata, "Ni keluar makan dah." Amboi hampa gamak nak keluar makan tak ajak aku. Mana nak tahu babo ada. Dia duduk rumah dia, saya dengan kak saya duduk di pejabat. Saya lapar saya jugak lah kak saya keluar teman makan. Pak saya kata gamak apa nak keluar makan tak ajak aku lah. Mana tahu kata baba ada bukan baba pagi ni ada kuliah tu ha. Aku tak pi, aku tak larat. Ha, mana kami nak tahu. Dia duduk ulang empat kali gamak. Apa ada eh? Kalau baba nak makan kena nak ambil tak ya ha? Dia buat mebai. Dia buat mebai. Biasa, dia buat mebai. Baru aku keluar eh, aku boleh bawa kita dia buat mebel tu yang pertama saja dia. Orang tu tu macam Pak Long lah. Pak Long ada anak-anak. Pak Long dia buat perangai tu buat pak. pak Long. Pak Long nak buat perangai kan? Kata Pak Long nak tengok anak Pak Long lagu mana? Saya nak tengok Pak Long, Pak Long hati tua ni. Pak Long dia buat kelaku ni Pak Long. Memang Pak Long buat kelaku lagu tu kan? Ataupun Pak Long nak tengok akal anak? Banyak mak pak dia buat perangai. Ni, saya nak besan, anak agak anak-anak ni. Jangan kita duk marah mak pak kita duk buat perangai. Dia buat panggil tu bukan sebab dia tua. Dia nak tengok kelaku hang tu lagu mana. Dia nak tengok kelaku hang tu lagu mana. Saya tahu dah. Trip box saya, saya tahu dah. Tu dia nak tengok akal aku tu. Tak apa. Balik-balik. Singgah tu. Kami balik daripada kedai tu balik. Singgah-singgah sampai tampau. Nampak Aita dia duduk tepi jalan. Saya beri Aita tengok dia keluar makan dengan driver dia. Turun macam ah, apa apa makan. Ha makan lapak nak mampui. Mu harap kat aku mampui dah. Dia duk pi lagi ah, oh, provok tu kan. Harap kat hangpa kan mampui aku tak makan. Saya buat tak tahu. Duk. Dia order air apa? Dia tahu dah dia kalau dia keluar seorang dia order air mana? Bila kami ada eh kosong. Tahu dah kelaku dia tahu dah. Ha, aku tak nak minum eh. Ayak-ayak manis apa? kita ada. Mau kita tak ada ke teh eh tarik. Saya kata apa jaga mau bawa eh duk tarik tarik kerak orang ni. Kau tadi tarik masuk pi hospital pula kut. Tu saya pun bayar. Saya kata makan mau bayar, bayar. Bayar. Saya bayar saya tengok kalau boleh makan. Tunggu temannya dia sampai dia habis makan dia dengan driver dia teman. Tu nak pergi mana pula? Adalah kerja aku. Tak lah, haba' lah nak pergi. dah aku bukan minta duit yang nak buang minyak? Tak apa. Saya pun balik. Nanti. Saya belanja dia, maklum. Dia makan dua teribah, dia RM34, RM32 lepas tu eh. Saya nak bak resipi muah. Sambil-sambil di rumah, print-print, masuk. Notification. Akaun saya ada orang masuk lebih kurang dalam RM2,000. Saya pun dah tengok. ni peribadi saya ni, masuk. Tunggu dia hantar masak. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz cuti ceramah berapa hari raya ni? Saya kata seminggu pasal saya nak pergi Thailand. Ada korban di Thailand bah. Tu saya boboh dah duit RM2,000 untuk Ustaz guna di Thailand. Buta ya dapat Pak Long. Saya habak ni pasal apa Pak Long ada dua sebab. Yang pertama, saya nak habak anak-anak ni. Yang mana ada mak bapak, jangan takut nak jaga mak bapak Resti murah. Yang kedua saya nak bang kat Pak Long, kok kok Pak Long nak tiru kawan tu. Habuh naik akaun bank saya tu, terpulanglah hak tu contoh kan. Dua maksud lah yang saya habaq. Pikir biar panjang lagi Pak Long kan. Bukan saja-saja saya habaq contoh. Takkan korang kata hang hang belah mak bapa hang takkan korang. Tuan-tuan kadang-kadang duk fikir awak lah aku ni ya Allah oi sempit rezeki aku ni ya Allah sempit rezeki aku. Cuba cek balik yang pertama tuan-tuan dengan Allah lagu mana? Kalau hang dengan Allah berhang buat Allah Taala ni tiga-tiga sekupang. Bisa dengar tak lah, tiga-tiga sekupang lama tak dengar belo Jangan duk kata dia buat ustaz dia buat kita dua sekupang. Dua sekupang ni bak oi. Mahal lagi. ni tiga puluh tiga. Sekupang. Hang dengan Allah pun lebih kurang tiga-tiga sekupang. Hang dengan mak bapak hang pun hang kira. Bil letri omah pak hang pun hang tak bayar. Bil air omah pak hang pun hang tak peduli. Makan pakai pak hang pun hang tak peduli. Pak hang duk-meh duk mengaji Allah. Tanya Pak Long baju teluk belanga ni. Orang kedah lah teluk belanga. Bila, dia panggil baju Melayu. Terkeluar masa kedah teluk belanga. Teluk belanga ni hatun bila Pak Long. Dia kata ni hak hitam ni masa duk khidmat dulu ni. Dia kata buat baju raya. Tu Bau ni duk tang siku. Dulu dia gemuk. Hak bau duk tambau bau. dia kurih. Bau ni duk tang siku. Kutlah hang nak pergi peduli. Pak hang bawa pergi, pergi, pergi potong ke pergi beli baju. Tak ada. Tanya dia awak yang tak ada Mada tu dia ada duit tak kena kut Lah Tu nak buka Allah Ta'ala nak buka Laluan rezeki hang ni luah lagu mana Ni yang ada mak bapak ni saya nak pesan nak. Yang ada mak bapak ni Pak kita merungut apa buat lah Pak Long Abang oi Aku ni tak tahu lah lutut Aku ni Allah wik. Awak jadi lagu mana pak Dok nak merekod semayang tu sakit Jel aku orang kot. Mana aku nak tahu aku dulu tentera bukan doktor ketot. Bawa dia pi check ngok lutut dia. Boh jel tu ha, boh orang tua-tua kata boh minyak geris. Ha, boh jangan boh hak kereta, boh hak bek, ho, hak traktor dia likat elok lama sikit. Abang kata doktor boh minyak geris hak bek tu. No. Jangan dok boh minyak geris hak kereta dia cayak boh hak bek tu. No. Dia likat tu lama sikit. Tu tak tapak dia kata ni aku ni mata jadi kelabu. Ya saya ini, dia orang ni kata aku ni tak tahu mata ni kui kelabu saya kata selaput kot Dia tak boleh jadi. Aku tak tahu nak buat mana dia dah hantar dia tengok kot kut, -kut hang duk dengar orang tua duk cerita dia duk tunjuk mata. Orang tua duk cerita nak pergi cerah mata guna saya kata kena mengendap dia pun kata baru cerah mata. Tak kau ajak hang dia. Aku tanya elok-elok. Dak kata orang tua kata nak pergi cerah mata pi mengendap. Dia duduk ngadu, bawa pi cek. pak kita selaput tu yang dia duduk main surau Pak Long main masjid Ngemak kita balik ngemak orang tu mata dia tak apa clear. Tonton marah kata pak kita kata. Mata dia selaput, dia main dengan mak kita. Dia balik bawa bini tu imam. bini tu imam tu pun mata selaput, dia kaget atas belakang motor pak kita. Peluk dua-dua orang duk laga pak lu oi. Punya mesra dua-dua orang duk laga pak kita, duk ingat ke mak kita peluk. Pulih minyak menyeri. Sampai sampai rumah tengok-tengok bini tu imam, tak motor bihan hantar balik. Pak kita duk mengadu mata tak nampak bawa picek, kot masalah pun apa. Ni nak bagi murah rezeki dia nampak. Ni si abak, tuan-tuan nak beramai tak beramai tuan-tuan punya pasal lah. Saya habaq abang dah. Ni Nabi kata, yang ketiga, Nabi kata, janganlah kamu menyakiti hamba saya. Kamu dengan apa yang tidak mampu mereka buat. Kita ni ada hamba saya lah, ni tak ada, ada hamba saya. Kita kata lah, kita ni bagi jikan. Jangan kita dera kaki tangan kita ni dengan benda yang mereka tak mampu buat. Lalu Nabi kata pada dia, kerana orang yang berbakti kepada ibu bapa itu telah berpanjangkan umurnya. Orang yang berbakti kepada mak pak dia, Allah Ta'ala akan panjangkan usia dia. Allah akan murahkan rezeki dia. Makna apa dia? Hidup dia. Allah Ta'ala berkat. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan tersebut. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sabdanya lagi. Maksudnya, Demi Tuhan yang menjadikan daku dengan tangan kudratnya. Bahawa seorang hamba itu umurnya tinggal lagi tiga tahun. Nabi kata. Nabi bagi contoh. Ada satu orang tu yang umur dia tak panjang dia. Tinggal tiga tahun dia lagi. Kemudian sebab ia berbakti kepada kedua ibu bapaknya. Maka Allah Ta'ala menjadikan umurnya yang tiga tahun itu kepada tiga puluh tahun. Nabi kata betul-betul satu orang tu umur dia baki tiga-tiga tahun lagi. Tapi kerana dia berbakti kepada mak dia. Kerana dia berbakti kepada pak dia. Disebabkan barakah berbakti kepada mak dan pak. Allah Ta'ala panjang usia dia lagi. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok na, Jari kita ni ada berapa Pak Long? Jari kita ada lima. Ni saya nak ambil lagi lima minit. Betul saya nak berhenti. lagi saya nak bagi amalan doa kat tuan-tuan. Saya nak mengatakan. Ya? Jari kita ni ada lima Pak Long Lima. Siapa yang normal jari dia macam ni? Dia kata saya Alhamdulillah saya normal. Jari saya sama semua. Tu hang cacat. Kan normal mesti ada panjang dan pendek. Mau hang sama semua. Tu bukan hang sempurna. Hang cacat. Pak Long. Yang ni Pak Long. Nama dia jari kelingking. Orang tua-tua dulu panggil apa? Anak jari. Dalam banyak-banyak ni, dia yang paling muda. Anak jari. Yang ni Pak Long, yang ni, yang ni, nama dia jari mana? Tengok betul-betul dengan duduk kerat pula video dia gemak dia ni. Ni jari mana? Ni jari mana? Ni, dua. Hak ni orang pakai apa? Pakai cincin, jari mana? Hak ni nama tiga Pak Long, nama dia jari Fak. Bahasa Melayu dia panggil jari hantu. Bahasa budak-budak muda dia panggil jari fak. Hak ni Pak Long. Nama dia jari telunjuk. Dia nak apa dia tunjuk. Hak paling tua ni. Nama dia ibu jari. Betul tak? Pasal siapa Allah Ta'ala bagi jari kita lima? Jari kita ni lima Pak Long. Ini nak habak kitaran umur kita. Mula-mula kita budak. Lepas tu kita naik. ah ni, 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 ni. ni, ah, ni umur saya ni. ni. Ah, ni umur saya ni. 20, 30 ni dia. Kalau pening dia panggil sam-sam. Tahu sam-sam? Bodoh tak bodoh, cerdik tak cerdik. Sam-sam. Bukan husam. Husam cerdik. Ni sam-sam. Sebelum tuan-tuan kilas saya, saya perbetul saya siap dah Pening dia panggil sam-sam. Bodoh tak bodoh, cerdik tak cerdik. Ini, ah, ini, ah, ini. Ah, dia duduk ni kaid dengan kehendak nafsu sama-sama dia. Ha, dia naik umur 40, 40 sampai 50 kemuncak ni. Jari fak ni paling tinggi. Kemuncak sempurna. Sebab tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi rasul pada usia dia berapa? 40 tahun. Kemuncak sebab tu kalau 40 tahun dia tak baik, dia kata tak baik dah Long kan? Dia tak? Orang tua ada kata kan, umur 40 ni kalau dia jahat, jahat memang buih kan? Kebiasaan adat kata macam tu. Kalau umur 40 ni tak baik, memang memang buih lah. dia tak baik. Lepas tu Long dia turun balik dah. Umur 60, ada turun balik dah. Ha, umur pincin. Lepas tu dia main umur 70 ni, dia kerana keling orang. Umur 60 ni, dia kerana keling orang. Dia pi kedai order silap sikit pun dia kan marah. Dia nak marah. Pak Long orang bubuh penampak macam nak balas dah kita ni. Tapi dah. Bodoh. oh, bunyi kat tu. Anak kata dah lah abah makan dah. Hmm, dia marah eh. Dia minta TOI sampai TAI. Dia tak leh minum susu, jantung dia pun tinggal satu, lagi orang. TOI eh tu, kawan budak tu orang ramai dia buat mati eh. Tak dengar ha, tadi. Orang kata T O I. Oh, dia mula duduk tinggi suara. Anak dia teredah lah bos. Tak apa lah ni. Tinggal-tinggal tadi. Pi buat lain. Huh, bunyi. Nak marah. Huh. Budak tu mengkona di gerang. Bodoh. Mau budak tu kalih balik buat macam video tu. Sorang-sorang sorang boleh lah. Ha? Mampu hebat tu. India dengan India tu. India dengan China tu kan. Baik ah, ha, seorang sama seorang ah. Ha. Mau budak tu kalih kat Pak Long ah ha, mampu. Saya nak abang Pak Long ah. Ha. Saya tengok dengan mata saya. Kita kalau di kedai makan orang buat mai ayam tinggal hak tu Pak Long suruh dia pi buat lain. Tak nak marah. Pak Long tahu ke dia pi bancuh dia buat apa model ludah dalam gelas Pak Long dia kacau sekali mai bagi makan, ha, perih. Sebab tu cakap elok-elok, tak apa adik, tak apa. Yang ni ni, tak apa tu lah, tinggal tu ni. Hampir bancuh lain, take out oh, air nak. Ha, korang mana lagi? Oh tak apa kan pakcik? Allah, segelas tu apa anggih Aku boleh bayar kedai ni, aku boleh beli. Tambah gelas yang tu. Pergi bancuh lain. Tak payah dia buat cengih -cengih tu cengih-cengih tu. Model ludah yang tu perih Ni dia umur lah. Eh. Pak Long. Dia mai 70, 80, 90 lah ni. Bro. Dia rendah lagi IQ dia berbanding dengan budak-budak. ni -budak. Cuba tengok. Ibu jari tuan-tuan lagi rendah daripada jari kelingki Umur ni dia nak abak dia Pak Long pertimbangan dia kurang. Umur nyanyuk mau nyanyuk Pak Long tak guna sekeping. Anak-anak kalau ada mak bapak nyanyuk tanam dalam kepala Allah nak bagi pahala kat aku. Tanam dalam kepala Allah nak bagi pahala. Tuan-tuan. Satu orang ni tuan-tuan bisa dengar dekat nama Chef Wan. Chef Wan. Maklum kan? Dia bukan mengaji agama, dia bukan ustaz maklum. Tapi maklum cuba tengok bagaimana dia dengan almarhumah mak dia, dia punya jaga ni Allah Ta'ala saja. Sebab tu Allah Ta'ala bagi kemuliaan pada dia. Sebab dia memuliakan mak dia. Mak dia pun on off. Bukannya mak dia pun sihat elok. Mak dia pun kadang-kadang on off. apa, ha? Tapi cuba tengok lagu mana dia jaga mak dia. Mak dia tak berlemoy Tak ada ah, nasi dia seketua. Tak ada. Pak Long, Pak Long lah ni Pak Long. Okey lagi. Sihat, rata ada. Okey lagi Pak Long. Mai Pak Long sakit tak boleh nak bergerak. Tambah nyanyok pula sikit. Tak jaya Pak Long try lah kalau Pak Long roti belakon, buat-buat belakon nyenyok tengok tiga bulan. Nak kenai anak mana yang nak bela? Trail tengok. Trail gini lepas main Ayah, Pak Long go, keluar tu Gustan. Jangan duduk jalan depan, Gustan. Praktis malam ni. gustan. keluar tu gustan. Balik duk gelak seorang-seorang. Gelak sambil gelak kat mana? Lepas tak main lagi. Ha ha gelak. Tiga bulan dah lah pelong. Kok-kok dia syuk terus kalau lama sangat. Tiga bulan. Cuba tengok enam orang anak kita yang mana nak tahan dengan kita belum? Ni Allah Ta'ala bagi ke kita. Ni dia cari Allah Ta'ala bagi. Han tengok lah. Nak? Allahu Akbar siapa yang beramal itu Allah Taala akan panjangkan nombor. Sabda Nabi demi Tuhan yang menjadikan aku kita sambung pada bulan depan. Wallahu alam saya nak bagi amalan kat tuan-tuan sikit. Boleh tolong edar tak? Kan? tolong bagi kat maklum-maklum sikit kat. bagi dah. Kan? Tak cukup abang. Ada saya nak edak amalan ni tuan-tuan sebab ayah saya pesan dia kata hang pi mengajar orang la ni ni ilmu ada dia kata. Tak cukup adik abang main ambil Ustaz. Tak cukup abang tuan-tuan ah pastikan semua dapat. Ayah saya kata dia kata hang pi mengajar la ni ni dia kata orang la ni ilmu ada. Yang depa tak ada amalan. Ilmu ada dia kata yang kurang amalan. Sebab tu pi dia kata ham bagilah apa-apa amalan bagi orang ni buat balik amalan tu. Kadang-kadang kita pergi mengajar depa kitab, tak ada. Tapi kalau kita bagi amalan dengan amalan tu lah depa boleh buat balik dia kata. Jadi saya pun ada dua doa saya nak bagi malam ni. Satu doa untuk mengampunkan segala dosa-dosa kita. Doa yang pertama, mengampunkan dosa-dosa kita. Diceritakan di dalam kitab bahawa saya ceritalah sambil tuan-tuan nak dapat doa tu dalam kitab. Depan ni Pak Long. Cuba. Cuba. Ha, ah, cukup tu. Di dalam kitab di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, saya ambil uh, doa ni, dia cerita dahulu ni ada seorang orang soleh nama dia Utsbah al-Gulam. Dia ni orang soleh. Orang soleh ni orang baik. Kok depan ni ada, dapat? Ada ah, ni. Utsbah al-Gulam. Dia ni orang soleh, dia meninggal. Bila dia meninggal, cukup. Tak cukup, Amin. Dia meninggal, ada lagi, ada lagi tak dapat? Belakang tak dapat ah? Ha? Dapat, tolong tolong edak depan belakang. Utsbah al-Gulam ni dia meninggal. Bila dia meninggal satu satu dia ke bumi pagi tu malam tu tuan-tuan ada seorang ni tidur dalam tidur ni dia mimpi yang kawan yang tidur ni pun orang soleh juga dia mimpi dalam mimpi dia dia berjumpa dengan Uthbah Al-Gulam dia tanya wahai Uthbah bagaimana keadaan hang sekarang lepas hang dikebumikan pagi tadi malam ni hang macam mana Aku kata alhamdulillah aku dilayani oleh Allah seumpama tetamu yang istimewa dan aku diampunkan dosa oleh Allah. Kawan ni tanya dia apa dia amalan hang Uthbah yang hang buat lagu ni ni apa dia amalan hang? Uthbah kata aku dalam hidup ni ada satu doa yang aku do amal aku tak pernah tinggal doa ni. Doa ni menjadi pendinding aku. Dan kerana doa ni Allah Ta'ala ampun dosa aku. Kawan ni baru nak minta atbah ni ajak. Tiba-tiba dia terjaga dari bila tidur. Hmm. Jahanam. Kita mimpi bila kita terjaga tuan-tuan. Tidur balik. Mimpi tu dia tak sambung dah. Dia mehat baru. Macam tuan-tuan mimpi-mimpi pernah. Ha, ha, Bini gerak awak bang. Jantung tak elok ke? Bukan tak elok. Dia mimpi babi ligan. Lari-lari dia juga ha, ha, tidur balik babi tu tak ada lah. Mimpi ni bila tidur dia jaga nak sama balik tak ada lah. Kawan ni pun jaga-jaga. Allah tak dan nak minta khutbah aja. Tiba-tiba dia tengok kot dinding rumah dia ni tabik cahaya. Daripada cahaya tu tabik baik-baik doa ni. Kalimah doa ni. Siapa yang mengamalkan doa ni Allah Ta'ala ampunkan dosa dia. Saya baca tuan-tuan ikut boleh? Boleh Pak nak? مألوم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا هادي المضلين ويا راحم المذنبين ويا مقيل عثرات العاثرين ارحم عبدك من ذا الخطر العظيم والمسلمين اجمعين واجعلنا من الاخيار المرزوقين مع الذين انعمت عليهم من النبيين was-siddiqin wal-shuhada'i was rafiqa birahmatika ya arhamar rahimin dua ni dia kata yang terbaiknya macam mana ustaz lagi banyak lagi baiklah buat lepas semayang ke, elok lah. Tapi kalau tuan-tuan ni lebih kurang saya, nama dia balok liat. Macam saya, Pak Long balok liat. Penyegan dia tu, balok dia tu, liat dia tu. Saya baca sebelum saya nak tidur, saya baca lepas saya berjaga tidur. Dua kali sehari. Kalau tuan-tuan rajin, baca lah waktu mana pun. Dia akan mengampunkan dosa-dosa kita insya Allah. Hak Melayu tu baca sendiri. Doa yang kedua. Doa ni disebutkan oleh pengarang kitab Tanbihul Ghafilin. Siapa yang mengamalkan dia setiap kali lepas semayang. Subuh sekali. Lohok sekali. Asak sekali. Maghrib sekali. Aisyah sekali. Siapa yang baca lagu tu Allah akan angkat darjat dia kepada darjat waliullah kekasih Allah baik sama-sama Bismillahirrahmanirrahim Allahumma aslih ummat Muhammad Allahumma arham ummat Muhammad Allahumma farrij an ummatin ummati Muhammad Allahumma ghafir li ummati Muhammad wa li jami'i man amana bik Siapa baca setiap kali lepas semayang subuh sekali lohok sekali asar sekali maghrib sekali Aisyah sekali Allah akan jadikan dia kekasih Allah dua amalan ini saya tinggal kepada maklum satu menghapuskan dosa satu mengangkat amal apa darjat kita mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama amin amin ya rabbal alamin jadi sekadar itu dululah tuan-tuan yang dapat saya sampaikan pada malam ni kita jumpa lagi pada bulan hadapan selamat menyambut Aidul Adha Mudah-mudahan yang mana yang melakukan ibadah korban pada tahun ini Allah Ta'ala terima ibadah korban kita Dan menjadi asbab kita dimasukkan ke dalam syurga Amin Amin Ya Rabbal Alamin Jadi tentang macam biasalah Siapa nak dapatkan produk Top Coco Boleh dapatkan dekat Aita saya di luar sana Dan juga dekat pintu-pintu keluar sana Ada tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Ariadah Di belakang pamplet ni tuan-tuan Saya kepilkan Sumbangan yang tuan-tuan duk bagi itu kita gunakan untuk apa? Tuan-tuan boleh baca lah insyaAllah. Wallahu'alam. Terima kasih banyak-banyak. Banyak. Kita tangguh dengan tasbih kafara dan surat al asr illa alladhina wa tawassal a'udzu billahi minasy rajim bismillahir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار صلى الله عليه وسلم محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته